Selamat petang, salam sejahtera. Berita hari ini, semakan dan permohonan online tuntut RM 2.500 sekali bayar ataupun one off untuk ahli KWSP yang meninggal dunia. Pihak KWSP telah mengadakan sebuah program bantuan kematian KWSP yang memperuntukkan sejumlah wang yang boleh dituntut oleh ahli keluarga sekiranya ahli pemegang akaun telah meninggal dunia. Jumlah bantuan tersebut ialah sebanyak RM 2.500 yang akan dibayar one off kepada tanggungan ahli keluarga yang berkelayakan dalam senarai balu, duda, anak atau ibu bapa, ahli tertakluklah kepada status perkawinan ahli. Permohonan ini boleh dimohon dan dituntut di mana-mana cawangan KWSP berhampiran dengan membawa beberapa jenis dokumen-dokumen. Berita hari ini daripada Portal Info. Portal informasi Anda, semakan dan permohonan online tuntut RM 2.500 one off untuk ahli KWSP yang meninggal dunia. Selamat petang, salam sejahtera. Berita hari ini, semakan dan permohonan online tuntut RM 2.500 sekali bayar ataupun one off untuk ahli KWSP yang meninggal dunia. Pihak KWSP telah mengadakan sebuah program bantuan kematian KWSP yang memperuntukkan sejumlah wang yang boleh dituntut oleh ahli keluarga sekiranya ahli pemegang akaun telah meninggal dunia. Jumlah bantuan tersebut ialah sebanyak RM 2.500 yang akan dibayar one off kepada tanggungan ahli keluarga yang berkelayakan dalam senarai balu, duda, anak atau ibu bapa, ahli tertakluklah kepada status perkawinan ahli. Permohonan ini boleh dimohon dan dituntut di mana-mana cawangan KWSP berhampiran dengan membawa beberapa jenis dokumen-dokumen. Berita hari ini daripada Portal Info. Portal informasi Anda, semakan dan permohonan online tuntut RM 2.500 one off untuk ahli KWSP yang meninggal dunia.